Terima kasih ya, Tan Sri yang Petua, soal tambahan. Saya ingin bertanya yang from Menteri, adakah kerajaan bercadang untuk menaikkan umur bersara swasta ke umur 15, seperti mana umur bersara kakitangan awam, dan apakah faedah yang diperoleh setelah umur bersara dinaikkan, terutamanya di pihak kerajaan? Minta penjelasan. Terima kasih. Tuan Ketua, umur persaraan di pihak swasta adalah luar daripada keupayaan kerajaan untuk menentu. Kerana apa juga perjanjian yang dilakukan di antara majikan dengan pekerja itu terpulang kepada mereka. Ya, jadi sebab itu kita tidak berhajat untuk buat demikian, tapi kita serahkan kepada mereka untuk buat keputusan sendiri. Ya. Tak boleh? Hakim. Hakim juga Ipoh Barat boleh cakap kan? Kena tanya pengerusi dulu. Tak. Hakim, kita ada mencadangkan kepada pihak CJ tentang kita lihat hakim ini makin dia berumur, makin matang dan makin berpengalaman. Tetapi pada tahap ini mereka masih lagi belum membuat apa-apa keputusan, walaupun pernah kita mencadangkan supaya dinaikkan umur kepada 70, tapi belum ada keputusan daripada pihak CJ lagi.